baby sayang, abang best ni tipu lah. Abang best ni dah bertahun dah masuk. Tipu lah abang best. Go new water park Anju. Eh, new water park kejap. Let me screenshot. What is new water park? What is new water park? Ada orang dah pergi belum? Gamuda Clove. Oh yeah yeah yeah, I want that. That is actually really nice. Cantik tempat tu, Gamuda Clove tu. Gamuda Clove cantik. Oh, pakai lah bag ni. Anju datanglah JB. Okay, kalau Anju datang JB, ada tak korang nak lepak dengan Anju? Kalau Anju datang JB, korang lepak dengan Anju tak? Okay, kalau datang JB yang kita buat makan-makan ramai-ramai saja-saja kan. Hai, suka tengok Anju pakai simple loose t-shirt. Negeri mana yang Anju tak sampai? Kejap. I don't think I've been to Kedah. I don't think I've been to Kedah. Sabah, Sarawak dah, Pahang dah, Johor dah, Kelantan dah. Negeri Sembilan of course I'm staying there. Lagi apa lagi? 7 je, dia ada 14. Ganu dah. Lagi apa lagi? Perlis, did I say that? I think Perlis dah kot. I don't remember going to Kedah though. I really don't remember. Penang, Melaka dah of course. Anju datang Singapura dah. Singapura mahal lah sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Perak, yes. Perak. Brunei. Hai Anju, salam. Salah, Labuan. Eh, Labuan bukan ke Sida Malaysia kan? I tak sure I pernah pergi. I don't think I've been to Labuan. Labuan best tak guys? Labuan best tak? Kulim. Kulim kat mana lah? I rasa I pernah makan pau Kulim pun. Best, I study situ. Jom couple Anju, okay. Teluk Bayu Penang Anju, Labuan best. Ah, Kulim betul, Kulim. I pernah makan pau Kulim lah orang bawa. Sarawak. Sarawak ramai lelaki handsome eh. Gunung Jerai. Labuan duty free. Labuan tu wilayah persekutuan tak best tapi tax free macam Langkawi. Ah. Langkawi Kedah. So apa yang best lama Anju tak tak live TikTok ni? Apa yang best? Oh my god. It's so viral now pasal that guy who whacked his wife. It's so viral. I hope the wife is okay though. Kenapa muka berminyak sangat tu lah? It's actually tak, dia nampak berminyak tapi tak. It's not. It looks like that but it's not oily. Nak, tengok, lap tak ada apa-apa. It just looks like that because of the product yang I pakai. Tak okay 10 jahitan dekat muka. You know what? Let's just pray for the ex-wife to kan be okay. Oh my god. Okay. Anju, you team Selena or team Hailey? Okay. Guys, I'm so invested in this. Kalau korang boleh sebut channel lagi satu yang saya selalu tengok video. Tak boleh sebut kan? Tak boleh sebut. Okay. Kalau korang tahu tempat apps lagi satu yang selalu tengok video tu, korang tahu apa tak? Cuba tulis kalau korang tahu. Okay. Yang channel lagi satu untuk tengok video tu. Tu
tulis. So bukan IG, bukan IG. Yes, yes. YT, YT, YT. Okay. So kalau korang pergi YT, korang pergi cari. I'm so invested that the reason why I'm juta live because dah 2 hari ini aku sibuk stop say Helena dengan Selena dengan Hailey punya cerita. Okay, so korang pergi tengok ada ada orang ni selalu post. Nama dia Sloan, S-L-O-A-N. Okay, so diorang compile kan si Hailey ni memang kemaruk. Hanju dah 2-3 hari dah aku duk obses dengan cerita ni. Okay, Hailey ni, so dia compile kan semua. Yes, Sloan, S-L-O-N. You tengok, Hailey Bieber is obsessed with Selena. Hailey Bieber is stalking Selena semua. Okay. Anju duk stalk benda tu. I've been so invested on this in this drama sampai Anju lupa masalah Anju duk. Aku sibuk masalah drama Selena ni. Okay, so diorang buat compilation that Hailey ni is so obsessed dengan Selena nak jadi macam Selena. Thank you. Selena ada cooking show. Dia pun nak ada cooking show. Selena cakap macam kalau interview cakap macam something. Macam, oh, I want people to know me for my heart. Hailey said the same thing. Dia memang nak copy Selena gila-gila. Selena ada tattoo kat sini. Hailey pun follow benda yang sama. Lepas tu dia stalk Selena ni. Dia ni psycho tau, dia ni psycho. Hailey ada exact tattoo, yes. Yes, korang semua team apa? Korang jangan nak berkat Hailey eh. Semua team apa sekarang ni? Anju terjebak. Ha, ya, korang pergi YT. Korang pergi YT yang apps yang satu tu, tengok video tu, lepas tu korang tengok. Pergi tengok channel Sloan. Anju dok selalu follow Sloan lah, S-L-O-A-N. Ha. Padahal tattoo tu alphabet nama adik Selena, dia pun dia tiru semua benda. Sakit jiwa perempuan ni. I'm telling you. Lepas tu okey, bayangkan dia stalk Justin daripada umur 13, you tahu tak? Dia stalk Justin sampai dapat. Lepas tu, okay, Kylie, korang jangan kawan Kylie Jenner dengan Kendall Jenner. Okay, diorang pun jahat juga. You tahu kenapa tak? Okay, diorang mastermind kawan-kawan ni untuk make sure Hailey dengan Justin. Sebab apa tahu? Okay, Kendall Jenner dengan Kylie tiba-tiba baik dengan Selena. Tiba-tiba baik dengan Selena. Oh, bawa Selena pergi sini, bawa Selena pergi sana, bawa pergi Dubai, bawa. Tak tahu kenapa? Sebab diorang kawan dengan Hailey juga. Diorang kawan dengan Hailey juga. And bila diorang bawa Selena pergi travel, guess who's with Justin? Guess who's with Justin? Dia dengan Kelly je nak timbal post story pasal kena. Ya, yeah. Siapa lagi FYP full dengan drama Selena ni? Diorang nak set Hailey dengan Justin. Ya, yeah. Arrange marriage. Yes. Okay, I faham. Okay, the thing is Selena pun tak boleh nak dengan Justin sebab mak Selena tak suka si Justin ni. Mak Selena tak suka si Justin ni. Dah baca dalam hati. Kejap lagi saya ambil speaker masjid. Ambil speaker. Dah baca sayang. Thank you. Because Justin has hurt her so many times. Justin has hurt Selena and cheated on Selena banyak kali. That's why. Ingat. Anju dah bercakap banyak-banyak kali benda ni. Korang tak sedar ke Justin ni macam budak cacat yang kau kena bela? Like, he's so rude and so obnoxious. Okay, and then they treat Selena lain tau. Lepas tu dia treat Hailey lain. Dia treat Hailey macam orang gaji. Korang tak rasa ke? Kadang on camera kan? Dia macam
tahulah, I don't know, ada some bits and pieces lah that I pick up, you know. Oh, tiba-tiba pula saya jadi reporter hari ni untuk kes Lina kan. Berhari-hari sebab tu Anju tak like. I'm so pissed off at Kylie dengan Hailey, okay. Apa motif awak nak post pasal kening? Lepas, korang tahu kan kenapa yang gaduh pasal kening tu? Korang tahu kan kes kening tu? And then you tahu tak Kylie dia punya followers dengan Hailey punya followers jatuh because of this. Okay, so basically macam ni, ceritanya start macam ni. Selena buat laminate eyebrows, laminate her eyebrows. So dia buat video, dia kata, guys, my eyebrow looks funny now because I accidentally laminated too much. Tak adalah kelakar, Anju tengok macam cantik, still macam terpacap-pacap. And then tiba-tiba Kylie Jenner dia post satu picture, lepas tu kat atas kening tu dia tulis, oh, so this was accidental, this was an accident. After that dia post story, dia video call dengan Hailey Bieber, lepas tu Kylie dengan Hailey video call, lepas tu screenshot gambar kening dua-dua je macam tengah perli Selena. Oh, memang kena lah dengan semua orang dua ekor tu. Jangan dikacau Selena, okay? Macam semua orang cakap lah, dua ekor ni tengah perli Selena. Selena kesian weh, dia tu, dia dah ada penyakit. Yelah, sebelum tu Hailey buat TikTok mocking Selena, yes! Hailey buka skincare product. No, the thing is, untuk Hailey, kau dah ambil laki orang, kau stop Selena. Okay, Selena was with Justin, kau masuk line. Okay, kau dah dapat Justin tu, pergilah jauh-jauh diam-diam. Just shut the hell up. Why are you still disturbing Selena? Kau dah dapat, ambil lah. I tengok Justin tu pun macam seorang jantan yang sangat nak penat dibela, okay. Kenapa Bieber macam terpaksa je dengan Hailey tu? Hailey obsessed dekat Selena, so creepy. Hailey tu jadi macam Selena, Sebab dia tak bahagia dengan Justin, sebab tu tak puas dia. Bro, bayangkan diorang kata macam mana dia nak dapat si Justin tu. Dia follow, dia stalk Justin dari umur 13 tahun. Dia paksa bapak dia bawa pergi jumpa Justin ni backstage. Lepas tu also dia bawa lah pergi jumpa backstage. Lepas tu mana Justin pergi, dia check kan. Dia pergi duduk situ. Lepas tu mana Selena pergi, ada album after party ke apa, dia datang pakai paling cantik saja nak overshadow Selena. Bayangkan. Bapak Hailey tu orang besar. Okay, kaya macam bapak Hailey tu macam A-list actor. Tak adalah A-list sangat, B-list actor lah dekat Hollywood tu. Kira orang kenal lah, ada nama lah. Ada nama. The Baldwin families memang kira macam famous juga, ada nama dekat Hollywood tu. The Baldwin brothers. So dia tiga orang ke empat orang brothers, semua pelakon. Macam tu. Tak boleh buat kerja ni dengan tu. A real perempuan psycho dia tu. Tapi kan, bayangkan Hailey ni, she's very calculative dengan apa dia nak. Dia ni kan very calculative lah, gila lah. Macam mana bertahun-tahun dari umur dia 13 tahun Dia set untuk nak dapatkan Justin tu. Dia sanggup. Bayangkan dari 13 tahun dia kahwin umur berapa itu? Berapa tahun tu? Punyalah penyabar. Kalau aku 6 bulan aku tak dapat laki lagi, matilah kau. Tak ada maknanya aku nak tunggu sampai 5-6 tahun. Ini dia sanggup tu. Sanggup. Aku ada, no bullying kesian, aku ada jumpa satu perempuan ni cakap Hailey tanya Justin tidur hotel mana. Kan Hailey nak duit kot. Bapak Hailey and Hailey memang plan dari tu, sebab tu anaknya umur 2 terus nak kahwin kan.
they said it's an arranged marriage. Okay lah, korang tengok dia terus kahwin macam tu, tapi dia memang dah ada affair dengan Hailey ni on and off. Hai Anju Gorgeous, hai. Rokoknya yang atur kan? Pad thai kat Malaysia tak sedap. Excuse me, dia fish sauce? Fish sauce. Okay, okay, thank you. Cuma masalah dengan dia ni, cakap tak, dia orang tak faham pula. Okay lah, semalam punya pad thai lagi sedap lah daripada hari ni. Dia kalau makan tak sedap, makan tak sedap sangat. Dia kena macam yang gerai-gerai baru sedap. Okay, tak payah beli barik. Okay, first of all, barang Kylie tahi, okay? Barang Kylie tahi and tak ada quality. Sumpah, Anju pernah beli dia punya lip mate semua. Bukan sengaja sebab Anju tengah macam dia memang. Okay tak, bukan sengaja sebab Anju saja nak macam kecam dia. Tapi barang ni memang tahi. That is why Kylie kaya. You tahu tak barang-barang Kylie tu? Anju boleh cakap, barang produk Malaysia founder buat pun lagi bagus. Yang dia punya, yang kilang kilo punya, dengan lip mate dia so dry. Lepas tu produk ni macam tak bagus langsung. Kylie punya barang, siapa dah beli tahu dah. Thank you, yes yes, this one. Lip mate dia is so bad, that's why dia kaya bro. Jangan tertipu. Okay, macam Rihanna. Okay, macam Rihanna. Macam Ariana Grande and Selena Gomez. Dia keluarkan produk betul-betul berkualiti. Orang nak spend pun repeat. Siapa je kalau yang dah beli Rare Beauty korang repeat. Iya, memang bagus lagi produk Malaysia daripada Kylie tu. Sebab tu dia kaya. Dia jualnya benda tu mahal tapi produk kilang kilo punya. Anju makan dengan siapa? Sorang-sorang sayang. Selamat pagi. Anju, you nak tahu tak torch tu musuh ketat saya. Tauge tu musuh ketat saya. Tergigit. Oh, I love tauge so much. So, okay, kalau korang lah siapa-siapa lah beli Rare Beauty, mesti korang repeat order. Because it's so good. Pakai puas. Foundation, blusher Kylie pun cakap tahi. Cuba type. Sekejap, ada orang cakap apa? Pak Anju, pasal cuba type ear Hailey. Kat sana tengok bahan kan Hailey suka snap gambar. Tengok dia pasal troll. Bapak Hailey obses nak masuk Hannah Montana. Sempat buat tattoo. Oh my god, are you serious? Waalaikumsalam sayang. Nampak sedap-sedap. Biar kat dapur selongkar peti nak goreng kuitiau juga. Bapak Hailey, how can there be a relationship if Justin tak open up, right? Betul lah. The thing is I blame both parties. To me kan, Justin is such a dickhead. Dia nak luahkan perasaan lah. Kenapa Anju benci Justin, okay? Masa Justin muda tu, and why I love Selena. Masa Justin muda tu, oh tak ada anjing kucing nak kat dia. Ramai tak artis kita gila-gila kat Justin ni? Tak ada kan, masa dia muda tu tak adalah sangat kan. Yelah sangat rambut dia buruk ke depan tu. Justin started looking so good when he was 17, 18, 19. Dah pandai tarik rambut ke atas and he looks like a man tapi baby face juga. You faham tak? So time tu macam okay. And he was with Selena. Selena was his first love. And then I rasakan Justin macam dah lupa diri tau. Oh, aku dah handsome, I'm the hot shit of Hollywood. Aku nak try lah model-model, aku nak try lah perempuan lain. Look, kalau kau tak nak Selena, kau cakap ni, okay, kau dah boring dah main dengan perempuan lain. Lepas tu datang balik dekat Selena. So dia expect macam Selena jadi macam bodoh, tunggu. Selena fed up lah. Oh, so every time Selena kena back to the sister. So Selena is just fed up with all that, you know. Siapa yang sanggup buat macam tu?
jadi the doormat, jadi the safety mat. Siapa? Only Hailey. Sebab Hailey so desperate. Kan macam Justin nak balas dendam kat Selina. Ya. Also, Anju dengar macam because Selina tak nak in contact with Justin, so dia Justin macam tak puas hati, dia sengaja balas dendam. Dia yang macam sengaja macam push bini dia so buat macam tu kat Selina. I tak tahu. What do you think? And then kan Hailey buat macam ni semua, kena macam ni, kena hentam apa semua. Justin tak buat apa-apa pun untuk nak backup bini dia. Do you guys realize that he didn't give any statement? Dia tak cakap apa-apa pun untuk nak backup bini dia. Dia buat bodoh je. If I was the wife, I would be furious. The fact that this is happening and my own husband didn't come and back me up. He's not even wearing his wedding ring. Oh my god, are you serious? This is new. He's not wearing his wedding ring? Yeah, he just sat back and watched the drama. No, okay, if I was Justin, you cakap you sayang Selina. Or pernah sayang, tak kisahlah. But she has a very special place in Justin's heart. Kenapa Justin sendiri tak boleh sound Hailey macam, dah lah, stop picking on Selina lah. Selina tak kacau pun. Stop picking on Selina. If I was Justin, I would say, look, kau yang buat drama ni pada diri sendiri. You created this own drama. Siapa suruh kau kacau Selina? Selina tak kacau kau. Why can't Justin just open his mouth and tell his wife? Itu yang tak puas. Anju, make sense tak kalau kita cakap account Justin Hailey yang control? I pun terfikir macam tu kadang. Tapi kan, you cuba fikir, Justin buat Hailey macam tai tau, macam orang gaji. So do you think he will let her control whatever? Even though tadi Anju macam ada baca satu, Justin dulu-dululah pernah backup bini dia, macam dia tulis panjang gila. But that sounded like macam Hailey yang tulis. Hailey memang from asal kopi Selina. Justin loves drama. So Anju cerita Kylie dengan Selina tu. Oh, kejap tengah nak baca komen sesuatu ni. On his recent birthday post on the IG showing off his Selina tattoo. Are you serious? He haven't been wearing his wedding ring. So they already 4 years together, man. Okay, and then kenapa dia orang tak dana? Okay, kenapa? Kau cuba fikir eh. Why is that for someone yang tergila-gila nak kat satu laki ni? Okay, if that is true, you tergila-gila sayang stok laki ni gila-gila. First thing you do kalau kahwin ni buat apa? Nak ada anak dengan laki tu kan? So kenapa dia tak ada anak? Love itu. I feel like Hailey is gonna try to get pregnant to stay with him. That's what I thought, but it's been how many years? Why is she not pregnant? When he dedicated lagu Yummy for his wife pun dah speaks volume. Oh, tapi hari tu ada kantor Hailey guna IG post. Oh, because Justin cakap Hailey belum nak ada. That's Hailey sebab dia type of period dekat komen tu Anju. Justin tak pernah guna word tu. Ha. Free data akak buat kenduri doa selamat. Oh, I'm so invested in this drama. Hari-hari pagi petang siang malam hidup Anju dengan benda ni je. Selina said she wants to be off social media, but she's not. Justin pernah explain kat talk show, katanya Hailey tak nak and it's a body and he respects that. That's true. But then dia dah kemaruk sangat dengan laki tu, takkan dia tak nak anak dengan laki tu? Betul tak?
pengaruh bapak dia. I love it too. Okay, nak naik korang. Do you think Hailey and Justin akan cerai ke tak? Apa pendapat korang? From apa yang korang tengok, you guys rasa dia akan cerai tak? Love it too. Yes, definitely cerai sebab diorang dah tak pakai wedding ring. Oh my god, this is something for me to stop later. Justin dah tak pakai wedding ring eh. Memang Selena takkan lah. You tahu tak, Selena masuk rehab banyak kali apa sebab dia dengan Justin dua-dua macam you faham tak? Justin really ruin Selena lah. Justin really ruin Selena. Itu je. Love you. Even if Bjorn tries, Selena don't deserve Justin at all. But though, she deserves a better man. That's true. Saya juga. Tapi sekarang kesian eh. Selena macam sebab dia ada lupus. So badan dia gemuk dengan all the ubat-ubat yang dia ambil. Cakap pasal Selena, Justin is a piece of crap. You tahu kenapa tak? Okay, bila dia nak petik tangan nak Selena balik, okay, dah. Selena dengan The Weeknd setahunan, Justin being the lelaki tak baik that he is, Justin being a pendengki that he is, dia tengok Selena happy, terus dihancurkan Selena dengan The Weeknd. Betul tak? The Weeknd was so devastated, sedih sebab kehilangan Selena. Betul tak? But right after dia dah dapat Selena, tak sampai sebulan dia dump Selena, terus pergi kat Hailey and kahwin dengan Hailey. Dia saja juga. Dia saja je. Dia saja je sebab dia nak tengok aku boleh dapat Selena balik tak, Selena akan tinggalkan The Weeknd atau aku tak. Itu je, that's all it is. That's all it is. The Weeknd sampai buat lagu tau, benci Selena. Bukan benci lah, macam sedih-sedih. Even Hailey pun pernah ruin party Selena. Justin dengan Hailey tu sama gila. Actually you're right. Betul lah tu. Dua-dua sama gila. Betul lah tu. That's true. You know what? They deserve each other. Sesuai lah tu dua-dua eko tu. Dua-dua gila, dua-dua stalker, dua-dua semua buat kerja gila. Ha. Justin dengan kan. Okay, for you guys, period untuk korang dapat. Okay, contoh you nak satu lelaki tu,
how long korang akan try? How long? How long korang akan bersabar untuk tunggu nak dapat lagi? Maksimum lah, maksimum berapa lama? Five years lama lah, gila. Aku 5 bulan pun tak tentu, bro. Me, 5 months lah, max. 5 months. Sampai dapat. 9 tahun lama, siuk. Tujuh tahun, 8 bulan. Hi. For me 1 month only. Guys, lagi satu. Thank you. Anak cerita benda tu akak. Okay, anak cerita bagi tahu satu benda boleh tak? Thank you sangat-sangat sebab prihatin terhadap Anju. How do I put this? Okay, macam ni. I know some of you are maybe concerned or ingat Anju nak tahu. Because hari tu masa pakcik di club, dia seorang-seorang apa semua adalah follower, beberapa followers ternampak. Lepas tu send video kat Anju. Okay, macam ni. Anju tengok pakcik seorang-seorang ni terkinja kat club. Okay, whatever it is, dia Anju bukan dengan dia lagi. So, tak perlu korang nak hantar video kat Anju. Melainkan kalau boyfriend Anju sekarang, korang nampak dia keluar dengan perempuan lain, yes, tolong hantar video kat Anju. Tapi dia takkan buat macam tu. Tetapi pakcik tu dah ex Anju. So, I rasa tak perlulah korang hantar video. Thank you, Anju tahu korang prihatin. Thank you. Tapi, tak perlu. Anju faham niat korang, oh saja nak hantar, tak apa. Tapi apa yang korang boleh buat, kalau boyfriend Anju sekarang ni, kalau korang nampak dengan lelaki lain, ya, korang hantar video. Itu ya, thank you. Tapi pakcik tu tak nak. Kalau boyfriend Anju sekarang, korang tahu muka boyfriend Anju sekarang macam mana? Kalau korang nampak dengan perempuan lain, ya, korang hantar video kat Anju tau. Boyfriend sekarang papa trader tu lah. Siapa kan, korang kan tahu papa trader siapa. Korang kan pernah tengok kan, siapa, papa trader pun pernah live dengan korang. So kalau korang nampak papa trader, tapi papa trader tu is very low key. Dia bukan jenis keluar dengan perempuan lain. Dia bukan jenis macam tu. He's not like that. Tetapilah kalau lah korang nampak papa trader aneh-aneh kat luar, kalau lah kan. By the way, thank you so much. I memang dah lama suka tengok muka you, cerita ulah kau lawa gila. Thank you. Bercinta dengan Zoe. Mama dengan mama kan boleh. I love you too, Mida. Hai Anju, semalam first time I makan kat kedai mama Anju. Tak ada rezeki nak jumpa Anju. Ya, saya balik lambat lagi. Kan. Tak, Anju tak marah pun. The fact that ada orang hantar video Anju dekat pakcik, it's just that benda tu dah tak penting. Kalau lah Anju masih bersama pakcik, oh benda tu macam irrelevant. Tapi sebab Anju dah tak kan, itulah. Kan, Anju dah tak. So macam dapat video-video macam tu pun macam tak ada guna. Kan. Although video tu lawak lah. Video tu lawak lah. Video tu kelakar. Berdosa Anju tak pasal-pasal video korang hantar tu, tergelak aku. Terkutuk dalam hati. Sebab tu lah tak nak. I tak nak tengok video-video macam tu sebab Anju takut terkutuk dapat dosa kering. Faham tak? Ha. You faham tak? Sudahlah kita. Papa trader patut ingat nak datang hari ni.
Tapi macam dia ingat dia nak ikut sekali. Tapi saya cakap tak payah lah apa. You pergilah buat kerja you. I nak pergi dengan family I, cousin-cousin I semua. Kan, let me just enjoy my time with my family. Balik nanti jumpa. Korang teman aja sampai rumah lah. Hello. Where to pay? Pay? How much? Sekejap ya sayang. 25. Wait, I check if I got money, okay? Cantik lah perempuan ni. How much is this? Oh, 100. Guys, kena datang sini. Orange juice dia sedap gila. Thank you, Kak Mida. Korang nak tengok cousin-cousin saya tak handsome gila? Korang tengok tak video semalam? My cousin semua cute tak? Sekejap eh, tengok. Dia rasa dia orang belum bangun lagi kot. Tapi korang pergilah tengok TikTok kan, juga kan ada post. Tadi tu berapa? 95 baht. 95 baht tu RM9.50 kot. Banyak pay pocket yang tak sebab tu. Kuih tiaw dengan air 85 tu lah, macam mahal kan. Anju ni okey je dengan family dia, macam mana pakcik tu boleh cakap Anju ni tak okey lah. Ha? I no money. Oh, no money. You so handsome. Say hello, hi. Hello. Send money to her. Quick. Send money. This is TikTok. TikTok, my brother. You dance for TikTok. You dance. Dance. Thank you. Bye-bye. Aku suka lah layan orang tua. I tell you, they're fun people. Aduh. Cute kan dia orang ni. Oh my god, they're just so cute. I tell you, the people here are very, very nice. Good morning, sir. The people here are very nice. Kalau pun ada pondan di sini kan, baik sangat. So I'm staying at a hotel. Okay, Anju ni memang kena kod eh. Kalau kat KL boleh lah. Nak setakat nak main train rental lah pusing eh. Okay, kalau macam Anju kat KL, yes, I would spend mahal untuk kat KL main train rental. Kalau setakat tempat macam ni eh, sorry lah, aku duduk rumah tumpangan dia. Sebab I check hari tu, banyak semua full ke tempat ni. Lepas tu, after that, banyak tempat full. And then tempat semua harga RM3,000-4,000. Memang tak lah Anju nak keluarkan RM3,000-4,000 untuk hotel. Sekejap. Anju sorang-sorang ke kat Thailand? Tak adalah, dengan my cousin. My cousin dalam bilik. Tak, Anju tu kat Phuket. Sekejap. Baru je nampak Anju. Papa tupai, macam-macam papa dia eh. Papa tupai, pak cik, papa, macam-macam papa dia. Thank you. So, anyway. Untunglah orang tu jumpa Anju. Anyway, take care. Thank you. Thank you, Mida. Take care, careful. I don't think my cousin is up yet sebab dia orang malam tadi balik lambat. Dia orang balik lambat. Oh, but I tak consume lagi berry full pagi ni. I kena consume berry full. Jom-jom korang temanan je consume berry full eh. Sekejap. Sekejap eh.
Shopping apa best kat sana? Tak adalah shopping. Tak ada masa mak-mak jalan nak shopping. Nak makan-makan je. I datang sini bukan kau nak shopping pun. Teman cousin I datang ambil produk apa entah dia nak ambil. Itu je. Minat sangat dengan Anju. Moga ada rezeki je. InsyaAllah Niza. InsyaAllah Kak Niza. Kita jumpa nanti eh. Makan sana murah dan banyak pilihan. Aduh sakit pula kaki. Alah cute-nya uncle ni dengan baju dia. Allah, what about cute-nya uncle ni. Cik ni cute-nya lah uncle. Uncle ah, you so cute ah uncle. Anjuli, jom couple contract. Boleh? You nak couple contract dengan I tapi you tak boleh main dengan I. Tak boleh nak rekan-rekan tapi duit you kena kasih kat I. Nak? Ah, kan? Kau ingat kau couple contract dapat main free. Lambat lagi eh. Tengoklah laki suka kata tak nak main, tak nak main. Tak dapat melalak. Standard lah, tak dapat melalak viral kan. Kan. Cuba kalau dapat. Cerit sikit. Akulah paling lawa, akulah cantik, akulah terbaik, akulah yang tak jongang, betul tak? Dah tak dapat, nanti kan you viral I. Tak dapat melalak, lepas tu kena viral. Lepas tu bila tak dapat, kitalah buruk, kitalah jahat. Tak yahlah. Boleh, so kontrak tu. So dalam kontrak tu kena tulis, okay. Kontrak tu kalau you nak kontrak dengan I boleh. So I kena tulis kontrak tu. You tak boleh nak main, tak boleh nak geli-geli, tak boleh nak ringan-ringan, tak boleh nak paksa I pakai tudung lepas tu tiba-tiba kan kau cakap aku tak tutup.